Okay, untuk sesi hari ini kita akan sama-sama belajar lah sebab saya pun baru start guna Socrative dan Kahoot ni dalam 2 tahun lepas. Mungkin ada kekurangan, mungkin ada yang tools yang saya tak explore lagi. So jadi hari ini kita akan sama-sama belajar tentang penilaian menggunakan aplikasi Socrative dan juga Kahoot. Okay. Okey, saya perkenalkan sedikit sebanyak tentang diri saya. Nama saya Nurul Farhana Jumaat. Boleh panggil Nurul, boleh panggil Farhana. Saya daripada Sekolah Pendidikan, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan daripada Universiti Teknologi Malaysia. So, jadi ini adalah hasrat dekan untuk program memasyarakatkan universiti. Dia kata kita sama-samalah bantu para guru untuk sharing lah, untuk sharing beberapa aplikasi yang boleh kita gunakan untuk pembelajaran atas talian. Sementara kita dalam tempoh PKP ni, so kita boleh manfaatkan lah ilmu yang kita boleh, insyaAllah boleh kongsikan dengan semua cikgu-cikgu yang ada di sini. Okey, jadi objektif latihan untuk hari ini, kita akan tengok kepada pengenalan kepada penilaian atas talian, online assessment tools. Dan juga demonstrasi step by step tutorial penggunaan Socrative dan juga Kahoot. Okey, pengenalan kepada penilaian atas talian. Okey, saya just nak share sedikit sebanyak tentang penilaian atas talian ni. Ianya boleh dijalankan untuk menilai pelajar secara formatif ataupun secara summative. Okay, ada dua perbezaan penilaian ni. Secara formatif ni adalah penilaian secara berterusan untuk kita lihat kemajuan murid dan menambah baik pencapaian murid tu dengan kadar segera. Contohnya kita buat kuis, kita buat ujian, kita buat test dan sebagainya. Dan satu lagi jenis penilaian adalah penilaian summative. Penilaian ni penilaian di akhir pembelajaran untuk mengesan pencapaian murid di akhir pengajaran. Contohnya macam peperiksaan akhir tahun, SPM dan beberapa lagi ujian yang lain lah. Yang dia dinilai di akhir pembelajaran. Okey, jadi kita pergi kepada dua aplikasi Socrative dan Kahoot untuk hari ini. Tapi sebenarnya ada banyak lagi aplikasi atas talian yang cikgu-cikgu boleh gunakan. Antaranya Quizzes, Google Form, Quizlet, ada banyak lagi lah. Saya nak sebut memang banyak. Dan of course, dia ada yang free version dan ada juga yang minta kita untuk subscribe. Dia boleh subscribe sama ada monthly ataupun yearly. Kebanyakannya subscribe tu yearly. Okay, setiap tahun kena upgrade, kena renew subscription tu. Okay, selain quiz, boleh buat penilaian kendiri, self-reflection. Contohnya kita gunakan WordPress, Blogger. Kita boleh guna social networking tool. Kadang-kadang ada juga yang gunakan WhatsApp dan Telegram untuk misalnya cikgu bagi soalan. Cikgu upload soalan dalam WhatsApp dan Telegram group, minta pelajar untuk buat reflection. Mereka boleh terus buat reflection dalam platform-platform yang saya nyatakan tadi. Okey, kita tengok kepada persediaan guru dan pelajar. Okey, sebelum buat online assessment ni, okay, sebelum guru lah. Okay, specifically-nya, kena buat pemilihan platform ataupun aplikasi penilaian atas talian yang sesuai. Okay, sebelum kita buat penilaian tu, of course kita kena pilih dulu platform yang sesuai. Sama ada kita nak guna Kahoot, sama ada kita nak guna Quizzes, nak guna Socrative dan sebagainya. Okay, depends kepada guru-guru. Okay, dan seterusnya adalah penyediaan soalan yang bersesuaian. Dan semasa penilaian ni dijalankan, okay, sebelum kita nak test, kita nak bagi quiz kepada pelajar tu, okay, guru sekurang-kurangnya kena bersedia 10 minit sebelum penilaian bermula.
Boleh juga ambil kedatangan pelajar. Okay. Kita kena sentiasa dalam mode standby jika pelajar mempunyai masalah dan kekangan dari segi teknikal. Mungkin ada yang tak dapat capaian internet dan sebagainya. Okey, dan selepas tu kita kena pastikan semua pelajar menjawab soalan. Kita juga haruslah bagi markah. Ini macam biasa face to face session juga, dan kita berikan feedback. Kita berikan dalam tempoh masa yang bersesuaian. Okey, dari ni tak kita buat terus hands on Socrative dan Kahoot. Maksudnya sekarang ni saya akan tunjukkan demonstration step by step tutorial macam mana nak guna Kahoot dan juga guna Socrative. Okey, boleh semua? Boleh, Doktor. Okey, saya stopkan dulu slide ni. Okey, semua nampak tak website Socrative? Ada nampak tak website? Screen website? Ya, nampak data. Nampak? Ya, nampak data. Nampak, okey, nampak. Okey, ini adalah interface Socrative. Okey, adalah interface Socrative. Okey, kalau nak browse senang je, saya just type kat sini Socrative, S-O-C-R-A-T-I-V-E. Okey. And then let's just terus pergi ke Socrative Home. Okay. Okay, untuk yang tak ada account, first time user kena sign up for free dekat sini. Bagi yang dah ada account, saya dah ada account, so just pergi kepada login. Okay, sekarang ni ada dua, student login dan teacher login. Okay, apa yang menarik tentang Socrative ni, saya sarankan kita tak payah minta student login sebab Socrative ni dia akan bagi room name. Lepas ni saya akan tunjuk macam mana room name tu akan dijana. Just kita sebagai cikgu perlu login. So kita klik teacher login. Okay, so, teacher login. Okey. Yang ini adalah paparan teacher login. Kalau sesiapa yang ada Google account, ada Gmail account, boleh terus klik dekat bawah ni. Tapi dengan syarat dia kena sign up dulu lah. Lepas dah sign up, pergi kat page sign in dan klik pada sign in with Google. Kalau tak nampak ke apa, beritahu terus ya. Nurul. Ya. Socrative dengan Kahoot ni adakah bawah Google? Tidak. Adakah bukan eh? Oh, bukan. Dua-dua bukan bawah okay. Google. Dua-dua okay, syarikat company berbeza. Okey. Okey. So ini adalah page yang kita akan nampak lepas kita login kepada Socrative. Okey. Ada menu launch, menu quizzes, okay, menu rooms, menu reports dan juga menu results. Okay, jadi untuk kita create quiz, kalau tengok dekat sini, kalau tengok dekat quizzes, dekat sini adalah page di mana semua quiz-quiz yang saya pernah buat. Okay, ni ada 4 quiz yang saya pernah buat sebelum ni. So, itu adalah di dalam page quizzes. Okay, jadi untuk kita create quiz, okay, kita kena tekan button add quiz kat sebelah kanan atas ni. Nampak eh, cikgu-cikgu? Yeah. Okay. So, kat sini ada dua pilihan. Create new dan import. Import ni kalau kita dah ada soalan siap-siap. Tapi import ni, dia akan ada bagi template di mana tadi saya dah tekan import,
di mana cikgu perlu download template ni dan isikan soalan di dalam template ni. Sebab dia ada format dia, dia dah bagi siap-siap. Barulah kita boleh import quiz. Kita choose file, misalnya kita dah download template, kita dah isi semua soalan, save dekat komputer, kita choose file, kita import balik, kita upload balik soalan-soalan kita dalam dalam field ni. Okay, so kalau kita nak buat from scratch, kita tak ada soalan, kita tak pernah lagi senaraikan soalan dalam Excel ataupun whatsoever, so kita just add quiz and then kita create new. Website ni sangat user friendly dan mudahlah untuk digunakan. Okay, kita sekarang berada di dalam page create quiz. Okay, so sekarang ada tajuk dia untitled quiz. So misalnya saya nak buat soalan tentang Malaysia. So saya type lah tajuk quiz tentang Malaysia. Okay, itu adalah tajuk kepada quiz saya. Seterusnya, okay, kita nak add items ataupun add soalan. Okay, ada tiga pilihan. First adalah multiple choice questions. Second one adalah true and false. And the third one adalah short answer. Short answer ni pun sebenarnya tak short sangat sebab dia allow 10,000 words untuk student jawab. Okay. So first mungkin saya akan try buat multiple choice questions. Okay. So kreatif membolehkan kita untuk upload gambar juga. Kalau misalnya cikgu-cikgu ajar matematik, instead of cikgu nak type nombor, formula dan sebagainya, sebab Sokratif tak terima dalam dalam bentuk nombor. So apa yang cikgu boleh buat adalah cikgu ambil gambar soalan yang dalam bentuk matematik tu. Okay, so tak payah type. Ambil gambar dan kita boleh upload gambar tu dekat sini. Okay, saya tak nak upload gambar tapi saya nak buat soalan pertama saya. Contoh soalan saya lah bunga kebangsaan bagi negara kita. So answer choice yang first, okay, saya letak orchid. Yang kedua bunga kertas. Yang ketiga bunga matahari. Yang keempat bunga raya. Okay, so saya ada empat pilihan jawapan. Saya nak delete yang last ni, saya tak nak ada pilihan kelima. Jadi saya boleh tick terus mana yang betul. Okay, so itulah macam mana caranya kita boleh buat soalan multiple choice question. So next step adalah kita just tekan save. Okay, boleh ikut cikgu-cikgu ya? Boleh. Boleh, boleh. Okay. Okay, bila dah ada tanda edit ni maksudnya dia dah save. Bila dah ada button edit ni. Kita boleh juga delete kalau kita nak delete. Okay. Yang ini adalah untuk susunan soalan, nak naikkan dia ke atas, ke bawah. Sebab Sokratif ni dia punya limitation adalah untuk satu quiz adalah sebanyak 100 soalan. Okay. So misalnya kita nak randomize, nak soalan ni nombor satu kita naikkan atas, soalan ni bawah sikit kita turunkan bawah. Okay, second one saya nak bagi soalan true and false. Saya click true and false. Soalan yang sama jugalah, just nak bagi contoh adakah bunga raya bunga kebangsaan negara Malaysia. So jawapan dia adalah true. Kalau kita tekan false kat sini maksudnya ini adalah correct answer. So correct answer dia adalah true, so kita tekan dekat true. And again jangan lupa untuk tekan save. Formatting yang atas tu tak payah kacau. Okay, the third one short answer. Short answer pun sama. Short answer ni adalah di mana kita bagi soalan dan kita minta pelajar untuk jawab lah. Okay. Berikan nama kebangsaan negara Malaysia. Okay.
So correct answer ni optional, nak letak boleh, tak nak letak boleh, sebab nanti akan ada satu field dekat bawah bila kita dah publish quiz ni, kan ada satu field di mana diminta pelajar untuk menjawab. Explanation ni adalah kita bagi feedback nanti. Bila student dah selesai menjawab, dia akan nampak explanation kita. So, kita bagilah explanation bunga kebangsaan adalah bunga raya. Okay, so again, tekan save. Formatting ni tak payah kacau. Saya suggestkan tak payah kacau sebab dia tak ada efek apa-apa. Okay, so done dengan questions kita. Kita save dan juga exit. Farah, yeah. Yang itu align quiz to standard tu apa? Ya, ini saya suggestkan tak payah tick. Sebab kalau align quiz to standard nanti dia akan minta kita masukkan subjek apa, core apa, kelas apa. Ini tak payah tick pun tak apa. Dia okay, optional okay. Standard tu maksudnya apa? Standard tu ialah tahap ke apa? Tahap darjah ke atau kualiti? Standard tu dia akan minta kita masukkan macam tadi kan saya klik minta subjek apa, score apa. Ni core ni misalnya orang putih guna kan kat sekolah-sekolah orang putih kan. So kita tak payah tekan. Okay. Tak payah tekan pun tak apa. Okay, sekarang kita save and exit. Kita dah semak semua soalan dah okay, kita save and exit. Okay, quiz save kat situ eh. So dah siap dah. Quiz tentang Malaysia. Okay. Kalau kita buat itu short answer, pelajar tu jawab panjang-panjang, macam mana kita nak tanda setiap pelajar tu? Macam mana kita nak tanda? Kalau short answer tu boleh lebih kurang 10,000 perkataan contohnya lah. Jadi okay, short answer ni tricky sikit. Short answer ni tricky sikit. Di mana nanti misalnya dia jawab, kita yang kena baca dan kita yang kena pastikan jawapan dia betul. Kita kena tengok balik dia punya jawapan. Sebab kalau dalam multiple choice dan juga true and false, kita boleh siap-siap dah boleh bagi markah dekat pelajar. Cuma short answer ni kita kena tengok balik. Nanti bila kita dah runkan quiz, kita akan dapat report. Dekat report tu kita tengok balik yang mana pelajar jawab betul, yang mana jawab salah. Dan kita boleh bagi markah later on. Itulah dia punya kekurangan untuk short answer. Okay, bila kita dah siap semua dan pastikan kita punya quiz dah ada dalam quiz page ni, okay, kita pergi kepada menu launch dekat sini. Okay, launch quiz. Ini adalah room name saya. Sebelum tu ini adalah room name saya. Once cikgu-cikgu semua dah sign up dan juga login, dia akan generate automatically room ni. Dan after dia dah generate automatically, misalnya kita nak ubah, tak naklah ada W, B, X, Q, dia terlalu panjang kan. Nak edit nama dia, kita pergi dekat rooms. Kita pergi dekat rooms, kita boleh edit nama dekat sini. Just tekan pada pensel ni. Okay, tu pilihan lah, optional. Tu tak wajib sebenarnya. Tapi kalau saya suka tukar sebab saya nanti ingat nak bagi room name ni dekat pelajar untuk jawab, saya just bagi NFJ7612 yang memang saya selalu guna. Okay, kita nak launchkan quiz tadi. Kita pergi dekat launch and then kita tekan quiz. Kita pilih quiz mana yang kita nak launch. So saya nak launch quiz tentang Malaysia. Saya pergi tekan next. Okay, dekat sini kita dah nampak saya pilih quiz tentang Malaysia. And then untuk second one ni, choose delivery method and setting. Okay, instant feedback. Saya nak bila student jawab, saya nak minta, saya nak make insert nama masing-masing. Saya nak shuffle questions. Saya tak nak shuffle answer. Nak shuffle answer, cikgu-cikgu pun boleh klik dekat sini. Saya nak juga show questions, feedback. Okay, open navigation ni saya just nak require names. Okay, and then teacher space ni selalu saya tak ubah apa-apalah. So, we just requires names. Okay, and then kita boleh
startkan quiz ni. Kita akan start eh. Okay, now kita nampak starting activities. Starting activities. Yang ini adalah quiz tentang Malaysia. Ada tiga soalan. Atas ni adalah soalan yang saya buat tadi. Satu, dua dan tiga. Okay. Sekarang memang tak ada show apa-apa sebab kita ada yang dah masuk. Bagus. Girija dah masuk. Girija cuba try jawab eh. Cikgu Girija try jawab. Okay. Untuk pelajar, pelajar kena pergi dekat Socrative Student Login. Okay, saya selalu pergi dekat browser, saya just type Socrative Student. Klik je dekat sini, Student Login, kita masuk room name. Room name tadi, room name saya ingat tak tadi? NFJ kan? NFJ 76112. And then join. Ada cikgu-cikgu yang dah join? Cikgu Girija dah join. Cikgu lain nak join pun boleh. Just join room name tadi. Okay, once dah join, so ni adalah room name yang kita perlu beri dekat student. Kita minta dia pergi dekat Socrative Student, login dan masuk kepada room name saya. Room name kita lah. Okay. And then enter your name. Kita minta pelajar untuk masukkan nama mereka. So saya letak nama saya. Okay, done. Dekat cikgu ya, cuba nak masuk. Okay, boleh. Nampak. Nurul, boleh tolong tunjukkan macam nak masuk tak? Tekan mana? Cikgu pergi browse ke Socrative Student. Socrative Student, saya back balik semula lah ya. Room name tadi apa cik doktor? NFJ 76112. Terus ya, tak ada jarak apa-apa eh? Tak ada jarak. Tak ada space. Okay, boleh? Okay. Saya bagi contoh, saya jawab dulu nama soalan ni. Kejap cikgu, doktor, saya tengah masuk. Kejap ya. Okay, tak apa, saya tunggu. Dia enter name kan? Saya masuk dah. Cikgu doktor okay. Tengok. Saya ada default room. Tak nampak. Tapi saya tak dapat masuk room tu. Cikgu kena tulis room saya NFJ 76112. Bukan add room eh? Bukan add room, just join room. Join NFJ. Kat sini akan terus nampak 6. Feedback kan cikgu ya? Correct. Okay, Bunga Raya. Okay. Adakah Bunga Raya Buka Kemasukan Negara Malaysia? True. Tak nampak. Saya tak nampak. Berikan nama Bunga Kebangsaan Negara Malaysia. Bunga Raya. Kalau kita bubuh nama lain boleh tak, doktor? Bubuh nama lain tu nama katalah apa maksudnya? Katalah saya tulis bunga orkid yang short answer tu. Cuba doktor tengok. Saya punya salah ke macam mana? Yang penting room name kena letak nama saya sebab saya dah launch quiz saya. Jadi kena masukkan room name NFJ 76112. Barulah nampak soalan yang saya buat. So nanti cikgu-cikgu kena bagi room name cikgu dekat student. Tu je dia punya apa orang kata prosesnya. Dah doktor, saya dah jawab dah tiga soalan. Sengaja doktor. Buat salah, ada yang sengaja buat salah. Dah cuba jawab. Nurul, okay, bagus. Nurul, saya ada buat masuk tapi tak dapat masuk lah. Mengapa eh? Saya ada pergi bahagian student. Bahagian student. Student login, betul? Tak ada, saya ada login as teacher tau. Okay, you kena login as student. You need to act as a student. Tapi saya sudah register as a teacher. Bukan, yang ini adalah contoh untuk you bagi soalan dekat student. That's why you kena log in as student. Jadi saya kena pergi website tadi. Saya dah buat awal-awal. Okay. So ini adalah progress student. Tengok, ada yang letak nama nobody.
Malu ke? Okay, so ada beberapa orang yang dah jawab ni bagus. Ada yang sengaja jawab salah. So dekat daripada sini bagus juga yang sengaja jawab salah tu sebab kita nampak daripada sini mana yang jawab salah. Ada berapa orang yang jawab salah, ada berapa orang yang jawab betul. Kita boleh nampak juga dekat sini student yang tak jawab soalan. Oh, Susan baru jawab. Ken tak jawab soalan nombor 3. So basically daripada sini kita boleh terus identify student yang bermasalah dan kita boleh terus fokuskan kepada mereka. Okay. So betul, kalau nak tahu feedback yang jika buat salah, ingat tak time kita tulis, time kita add soalan tu, kita ada bawah tu ada kolom explanation, the column explanation. Dekat situlah kita kena provide feedback sebenarnya. Okay, so daripada situ kalau kita dah awal-awal dah provide explanation, so student bila dia jawab salah, dia akan terus dapat feedback. The correct answer is what? Macam tu lah. Okay. Doktor, doktor, saya nak tanya sebab tadi play Kahoot kan, kita just sekarang kita ada di lambang ini kan, kalau saya keluar nanti tak dapat join class, jadi kita nak play Kahoot di mana? Apa dia? Tak faham. Yang tadi nak join. Okay. Sekarang saya di paparan sini kan. Jadi saya tak jawab sebab saya takut nanti saya terkeluar daripada kelas ini. Jadi oh tak, tak, tak. You tak akan terkeluar. You tak akan terkeluar. You tak akan leave this meeting. Jangan risau. Jadi okay. Kalau nak play Kahoot tadi, cikgu sudah tunjuk itu nombor, kita create satu di bar kita ke? Di atas ke dalam komputer kita? Ini ini bukan Kahoot lah. Ini Socrative lah. Ini Socrative. Ini Socrative cikgu. Ya. Kita kena pergi ke Google, pergi Socrative yang tak, seperti tadi cik, doktor cakap itu, yeah. Jadi kita buat sama-sama lepas tu baru masuk. Ya, yeah, yang penting kat sini cikgu kena, kalau kita minta student, kita bagi room name. Okay, so jangan risau untuk yang Zoom ni dia tak akan kacau apa-apa. Okay, kita finish eh, kita finish. Are you sure you want to end the current activity? Okay. Dia lambat sikit. Okay, daripada sini dia minta kita cikgu masuk balik lah. Tadi akan kita tengok report. Oh, saya tak save tadi. Apa? Wis tentang Malaysia. Result ni tadi. Okay, sorry. Tengok nama saya ada tak? Ada, ada, ada. So daripada sini kita akan dapatlah reportnya nanti. Kita akan finish. Eh. Tadi tak tahu kenapa dia keluar balik. Ada. Okay. Balik. Okay. Nurul, jadi pelajar tu tak perlu ada account eh? Pelajar tak perlu ada account. Pelajar just kena masukkan room name sahaja. Begitu. Itu saja. Okay cikgu, sekarang saya nak tunjuk report eh. Tadi kita dah dapat ni report, tapi kita boleh download actually. So kita tekan report dekat sini. Dia dah finish kan, tekan report. Yang ini whole class Excel. Kita download lah. Klik download. So nanti kita akan dapat report tu dalam bentuk Excel spreadsheet. Dia lambat sikit keluar. Inilah. Cikgu-cikgu nampak kan? Inilah Excel spreadsheetnya. Kita boleh tengok total score. Amira dapat 100. N dapat 0. So kita dapat tengok jawapan mereka sekali dalam spreadsheet ni. Okay, and then kita boleh save macam biasa. Save as, nak letak dekat desktop boleh. Nak letak dekat Google Drive boleh. So I just save dekat I punya desktop. Okay. Alright, I think that's it untuk Socrative. Sebab kita nak pergi cepat, nak jalan laju untuk Kahoot pula. Okay tak semua cikgu-cikgu?
Okey. Hanya menggunakan okay. SDRC. Okey, okey, doktor. Okey, okey, doktor. Okey, sebelum tu saya nak tanya. Ya. Okey, untuk Socrative ni, dia ada plan dia betul? Ada tiga plan yang saya tengok. So, dia ada limitation kita punya joint account tak? Maksudnya tiga bulan ke, sebulan ke ataupun untuk yang free, kita dia memang bagi free, cuma dia limitkan boleh buat 100 soalan. Okay. 100 soalan untuk satu quiz. Dan okay, kalau dan pelajar yang boleh terlibat adalah sebanyak 50 orang pelajar. Katakan cikgu ada dua kelas. Kan? Cikgu kena buat berasingan lah. Sebab dua kelas tu maybe dah lebih daripada 50 kan. So setiap satu sesi boleh terima 50 orang pelajar. Okay. Okay, kita pergi kepada Kahoot ya. Okay, jangan risau. Saya nanti akan sediakan tutorial step by step later on. Saya akan upload dekat dalam website. Dan sekarang sesi kita ni pun sedang direkodkan. Okay, kita pergi kepada Dr. Nurul, sorry ganti. Aplikasi seterusnya. Okay. Dr. Nurul, ya, saya. Saya nak tanya satu soalan. Yang bila kita gunakan quiz Socrative ni, kita kena tetapkan masa ke yang mereka boleh login dan jawab soalan? Dia tak ada ketetapan masa macam tu, cikgu. Oh, tak ada ketetapan. Tak ada. Dia tak ada function tu. Tapi kita boleh set dekat student, kita set sendirilah. Okay, kita set sendiri, cikgu nak awak jawab daripada pukul 10 sampai 10.30 misalnya. 10.30 je cikgu akan collect, cikgu akan finishkan quiz dan cikgu akan collect jawapan. Mana-mana yang tak jawab lepas daripada 10.30 maksudnya dia memang tak jawab lah. Kita boleh tetapkan, just kita kena finishkan the time period yang kita tetapkan lah. Okay. Okay, jelas kan cikgu? Jelas. Okay, jelas. Okay. Okay, kita pergi kepada Kahoot. Nampak tak saya punya screen Kahoot sekarang ni? Ya. Yeah. Okay. Kahoot ni pun sama. Just typekan Kahoot. K-A-H-O-O-T. And then kita pergi klik dekat Kahoot ni. Kahoot.com. Doktor? Ya, saya. Nak tanya, quiz tadi tu bolehkah kita linkkan pada Google Classroom kita? Saya tak pasti sebab personally saya tak pernah guna Google Classroom. Tapi kalau Google Classroom ada function yang kita boleh provide link, kita boleh upload dokumen. Boleh, kita boleh provide link dekat Google Classroom. Kita boleh bagi room sebab student just perlukan room name kan. Kita bagi room name kita dalam Google Classroom. Saya rasa tak ada masalah. Ya, okey. Tetap saya. Okey, sama. Okey, kita pergi dekat Kahoot ni. Okey, seperti biasa untuk first time user, kita kena sign up. Second time user, just log in. Saya dah ada account, jadi saya log in. Okey, ini kalau ada account Google ataupun Microsoft, you can just log in guna Google account dan juga Microsoft account. Tapi saya nak guna username saya yang saya dah biasa guna untuk Kahoot. Okey, log in macam biasa. Semua masih follow ya? Ya. Yeah. Ya, Doktor. Okey. Okey kan? Kalau Nurul, saya laju, saya bagi tahu. Nurul, ya, itu hari saya sudah log in untuk Kahoot. As a teacher. Ada tak Kahoot as a teacher? Jadi kalau ada. Nak masuk Yumi, jadi macam mana sekarang kalau saya masuk tanda as a student macam mana? Nanti saya tunjukkan cikgu. Sekarang ni pun saya masuk as a teacher. Saya siap-siap waktu saya sign up, saya dah pilih saya sebagai teacher. Sebab saya nak buat quiz kan, saya nak add quiz, saya kena pilih saya sebagai teacher. Okay, okay. Dekat antara muka first interface Kahoot ni, kita dapat tengok homepage. Homepage kat sini ada kita punya profile on the left side ni. Okay, plan ni saya guna plan basic.
Dia boleh upgrade, nanti saya tunjukkan plan-plannya. Kalau cikgu nak subscribe pun boleh, tapi saya just guna passive. Okay, untuk Kahoot ni pun 100 questions limit. Untuk school, it can host up to 1,000 participants. Untuk higher education, it can host up to 50 participants. Maksudnya kalau untuk schools boleh, kita boleh host kepada 1,000 orang pelajar. Untuk higher ed, IPG, university, boleh host kepada 50 orang pelajar dalam satu-satu masa. Okay, itu di home. Kalau tengok sebelah kanan ni ada My Kahoot. Sini adalah senarai senarai kuis-kuis yang telah saya buat sebelum ni. Kau tengok kat situ, see all ni ada 50, maksudnya ada 15 kuis yang saya dah buat. Sinilah My Kahoot ni. And then kau tengok Discover. Okay, Discover ni adalah kalau kita nak ambil soalan-soalan daripada pengguna lain. Okay, kita boleh just klik je kat sini. Misalnya kita nak tengok tentang asas sains komputer. Tengok ada ke tak orang lain yang pernah buat. Tak ada. Kita tengok yang lain, geografi. Kalau ada, adalah soalan tu kita boleh ambil daripada sini. Kita boleh gunakan. Okay. Klik dekat sini, kita boleh just tekan play. Okay. Tapi sebelum tu saya nak ajar dulu macam mana nak create quiz dekat Kahoot. So basically Discover adalah dia sediakan beberapa soalan yang pengguna lain dah buat. So the best thing about Kahoot is that kita actually boleh gunakan soalan yang dah sedia ada. Tak perlu lagi kita buat baru. Kalau dah ada dalam database lah. Kalau macam tadi saya cari asas sains komputer tak ada, maksudnya memang tak ada, kita kena buat baru. Okay cikgu. Okay, next page adalah Kahoot. Ni My Kahoot. Dia akan senaraikan soalan-soalan yang kita dah buat lah. Okay. And then reports. Reports ni function dia sama dengan reports dalam Socrative. Tengok berapa orang yang jawab betul, berapa yang jawab salah. So kita just boleh download. Download dia pun dalam bentuk Excel. So nanti cikgu boleh explore function-function ni. Okay, tanpa lengahkan masa, saya klik dekat create ni sebab saya nak create quiz. Okay. Okay, yang ini ada template-template yang disediakan. Nak guna boleh, tak nak guna boleh. Cuma bear in mind kalau ada tanda crown-crown ni maksudnya yang premium punya you call it premium punya plan. Okay, yang tak ada crown ni maksudnya basic ataupun free punya plan. So saya just create dekat sini. Okay, dekat sini adalah enter Kahoot title. Kita masukkan nama quiz kita. Quiz tentang Malaysia, sama jugalah macam tadi. Okay, just contoh je aja. Okay, description. Cuma kalau kita perasan dekat sini, Kahoot untuk basicnya plan yang free ni dia ada limitation. Limitation in terms of character number. So dia bagi sikit-sikit je. Dia kata kalau nak lebih-lebih tu kena subscribe plan premium. Okay, boleh letak cover image. Change, saya tak ada gambar yang lawa. Tapi kalau cikgu ada gambar yang dah siap-siap ambil, dah save dalam komputer, boleh tekan change. Upload image. Just pilihlah gambar daripada kita punya simpanan. Just pilih, just upload macam biasa. Okay, language. Dia ada banyak pilihan language yang termasuk bahasa Malaysia. Sekarang by default adalah English. Tapi saya nak tukar kepada bahasa Malaysia, saya tengok ada bahasa Malaysia ni. So saya pilih Malay. Save to My Kahoot. Saya tak nak change kepada folder lain. Okay. And then visibility everyone. Okay, ni semua optional lah. Okay, just tekan done.
Okay, so daripada kat sini nampak the saving to my draft. Sebab kita belum publish lagi quiz ni. Sebab soalan pun belum tambah kan. Okay, click to start typing your questions. Kat sebelah kiri ni adalah senarai questions. Question banks ni adalah apabila cikgu-cikgu ada soalan dah siap-siap. Cuba kalau kita tekan ataupun kita nak cari soalan yang macam tadi saya kata dekat explore tu kan. So kita tengok. Jadi ada apa soalan yang senang. Kalau ada soalan ni kita nak add pun boleh. Question bank. Okay, saya tak nak add sebab soalan saya berkaitan Malaysia. So saya nak buat soalan baru. Okay, what's different between Kahoot and Socrative is that selain daripada teks, kita boleh masukkan subscript dan superscript. Dan kalau kita tekan sini, okay, kat sini ada currency, ada maths, okay, ada simbol-simbol yang kita boleh masukkan yang mana kita rasa sesuai lah. Okay. Dan juga kita boleh juga add image ataupun video yang membezakan Kahoot dengan Socrative. Socrative dia tak boleh add video, dia boleh add image. Tapi Kahoot dia boleh add video. Kita bagi soalan dalam bentuk video, kita minta student jawab. Itu pun boleh. Okay. So semua ada dekat function ni, just click situ. Kalau nak upload image boleh, nak add YouTube video pun boleh. Okay, saya tak ada gambar ataupun image, tak apa. Okay, time limit dekat Kahoot kita boleh save daripada 5 second, 5 saat kepada 240 saat. By default 20 seconds. Kalau rasanya nak lebihkan 30 second ataupun nak kurangkan 10 second pun boleh. So saya leave it 20 seconds. Okay, points ni adalah 10, 1000 dan 2000. Tu je pilihan yang dia bagi. So saya letak by default 1000. So add answer, kita letaklah add answer pertama ada 75 limitation word character dia. Saya letak bunga, raya. Okay, this one is correct answer. Kita kena tekan correct answer. Right? Okay, answer number 2. Salah eh. Bunga matahari. Okay, so dekat sini kita dah siap-siap tick kat correct answer. So ini adalah jawapan yang betul lah. Sebenarnya boleh klik satu, dua ataupun lebih jawapan. Misalnya pilihan jawapan kita tu ada dua ataupun tiga jawapan yang betul, kita boleh tick juga kat situ. Okay, itu kelebihan Kahoot dan berbanding Socrative. Okay, kita nak add questions. Okay, kalau kita tekan add questions ni barulah kita tahu bahawa dia untuk basic plan, dia cuma bagi kita buat quiz multiple choice questions dan juga true and false. Tak boleh bagi open-ended, puzzle, poll, word cloud ataupun slide. Tapi katanya saya dengar ura-ura Kahoot dia nak provide free function sewaktu pandemic COVID ni, tapi tu saya tak pasti sejauh mana dia punya implementation ataupun bagaimana nak mohon free untuk fungsi-fungsi yang lain. Okay, so misalnya saya nak buat true or false. Saya tulis bunga matahari adalah bunga kebangsaan Malaysia. Ni contoh je cikgu, soalan senang sangat ni. False jawapan dia. Okay, so click dekat situ. So kita dah ada dua soalan. Okay, cukup lah dua soalan ni kan. Okay, so apa yang kita buat adalah kita boleh preview. Ini preview. Hola. Kita boleh tekan done. Jangan tekan exit, nanti hilang semua.
Tapi jangan lupa, jangan risau sebab dia masuk dalam My Drive. Okay, done. Okay, yay, the Kahoot is ready to be played. Done. Okay, yang ini dah ready, cuma kita boleh belum launch lagi dekat student. Puan. Hello, Nurul. Yeah. Ini Kahoot ni bukankah dia main kena tembak dekat satu LCD, lepas tu 20 orang, 30 orang cepat-cepat lawan siapa menang? Ya, yeah, betul. Bukan untuk kita hantar pada pelajar buat kan? Boleh kita buat kalau kita gunakan macam kita tengah buat sekarang ni, Zoom kan? Okay. Zoom kita boleh, kita kena set up dulu Zoom dengan murid-murid. Kita minta murid-murid bukan, join Zoom. Bukanlah kita hantar link lepas tu terus mereka jawab sendiri, tak ada. Ada. Ada kita, pilihan macam tu. Nanti saya tunjukkan. Oh, begitu. Okay, thank you. Dia ada pilihan live quiz dan juga self-paced. Self-paced tu maksudnya kita dah siap, kita just minta mereka jawab, kita bagi link dekat mereka, so mereka just jawab soalan kita. Kalau nak buat live mereka, tu kita kalau, kena buat. Kalau tak ada live, kalau tak ada live kita nak tahu siapa. Secara sekarang ni kan PKP, jadi kita nak buat pertandingan. Tapi kita tak ada letakkan Zoom, kita nak tengok siapa cepat. Ada tak ada? Tak boleh eh? Susah kan? Ada bila mereka main permainan together ni, kita akan dapat reports tu. Reports kita akan dapat macam biasa. Kita boleh tahu siapa yang masuk, siapa yang main. Cuma kita minta, sebab kalau main Kahoot ni dia letak nickname. So kita minta kita kena minta student kita letakkan nama mereka yang sebenar lah. Okay, kalau tak nickname kita tak tahu. Kadang-kadang pelajar ni dia letak nickname suka hati dia kan. Kita tak tahu yang misalnya Man Kidal ni siapa, kita tak tahu. So kita kena minta dia nama sebenar. Okay, thank you. Report yang sempurna lah. Okay, sekarang ni saya nak play. Okay, dah siap soalan saya. Ada dua soalan ni. Saya dah play, saya tekan play. Yang ini yang saya kata tadi, ada dua jenis. Okay. Self-paced learning dan juga for virtual classroom. Okay. Yang beza dua ni adalah, yang ini adalah live. Play a live game together with learners or video or in class. Dan second one ni adalah assign a challenge game to learners who play it at their own pace. Maksudnya dia akan main permainan ni dekat rumah dia pada bila-bila masa yang sesuai. Dan kita minta dia jawab. Okay, tapi disebabkan kita live sekarang ni, saya nak tunjuk yang teach ni for virtual classroom. Okay, so saya nak tekan, saya tekan yang teach ni. Okay, misalnya kita dah set up Zoom dengan para pelajar. Okay, kita boleh cakap, okay cikgu dah nak sediakan, nak start satu quiz ni. Okay, ni 50 players saya cakap tadi. And then kita just klikkan classic. Yang ni player versus player, one device. Okay, sebab masing-masing dekat rumah masing-masing, impossible lah untuk kita buat team. Okay, secara berkumpulan. So kita pilih classic. Okay, cikgu-cikgu akan nampak ni. Okay, ini adalah kahoot.it. Okay, dia akan minta pelajar untuk join at www.kahoot.it. Okay, cikgu-cikgu dekat rumah pun boleh terus pergi dekat browser, type www.kahoot.it dan masukkan game pin. Game pin ni 184764. Okay, inilah nickname yang saya jumpa ni. Eddie, Cikgu Jerry, Cikgu Eddie, Cikgu Chan. Eh, ramai dah masuk eh. Okay, saya startkan permainan eh. Okay, saya startkan permainan. Kita ada 13 player. Saya startkan. Okay, dekat komputer cikgu-cikgu, cikgu akan nampak
jawapan. And jadi cikgu kena pergi dekat Zoom saya ni untuk tengok soalan. Okay dah ya, saya startkan permainan. Nak tunjuk contoh. Okay cikgu nampak? Cikgu kena pergi dekat Zoom saya untuk tengok soalan. Boleh cikgu-cikgu semua? Dah ada 21 soalan. Ayo, play. Nampaknya ada dua orang yang jawab bunga orkid. Dia sengaja pilih dah ni kan. Bagus, nanti dia jadi contoh. Okay, 23 jawab betul. Okay, so kita next. Questions, tak ada dua question. So dia, sebelum kita pergi next question tu, dia akan ada leaderboard. Kahoot ni ada gamification element, bila mana dia akan collect points macam game. Dan dia juga ada leaderboard. Kita akan tengok siapa yang jawab paling cepat jawab betul. Okay, Dinesh ni 35. Cikgu Dinesh 35. Okay, next. Okay, next question. Cikgu ready? Mesti ada yang tukar-tukar jawapan ni. Okay. 17 jawab betul, 14 jawab salah. So daripada sini kita akan tengok Jerry, pemenang nombor 3, Cikgu Jerry, Cikgu Chan. Dan yang paling pantas yang jawab betul adalah Cikgu Tinet. Fana pun ada kat bawah tu eh. Fana. So daripada sini pelajar akan lebih motivated lah bila dia nampak animation-animation macam ni. Fana, ini pertandingan ni tak adil lah kuis. Kenapa? Bergantung pada internet speed. Kalau merangkak dia matilah. Siapa yang internet lambat, dia lambat nak jawab kan. Okay, alright. Sekarang ni tadi saya show feedback. Ni adalah lima pelajar yang terpantas. Okay, so saya akan view report. Cikgu boleh follow ya. Report. Dapat final score. Off. Mute microphone tuan puan. Kalau nak tengok access class tu mikrofon bocor. Report kena upgrade. Itu kena mahal. Ulah. Okay, tapi kita still kan boleh download report untuk quiz tadi. Dekat sebelah kiri atas ni dalam bentuk Excel spreadsheet juga. Okay, so inilah report dia. Tak jelas doktor sebab bising belakang. Tak jelas. Tak jelas. Okay, minta cikgu-cikgu mute kan. Doktor tak boleh mute kan mikrofon orang eh? Okay, saya mute kan. Okay. Okay, tadi kita download Excel kan? Okay, saya tunjuk balik semula. Kita dah selesai quiz tadi, kita nak download report, kita pergi dekat report dan kita tekan download Excel ni. Tekan dekat situ. Jadi keluarlah laporannya. Okay, so ini adalah laporan untuk quiz tadi. Ada 36 pemain, players. So total correct answer lebih kurang 56%, incorrect answer yang jawab salah ada 44%. Okay, boleh tengok final score dekat sini. Boleh tengok score sorang-sorang. Okay. Kahoot summary. Okay, kita boleh tengok dengan lebih detail lah. Siapa jawab betul, siapa yang tak jawab, siapa jawab salah. Okay, so boleh juga save macam biasa file.
save as, save dekat desktop contohnya. Okay, save. Okay, rasa itu saja kot untuk Kahoot. Okay, masih ada dengan saya ke semua? Ya, yeah, okay, masih ada. Saya stop share. Ini doktor. Stop share. Doktor, Mr. Mark, doktor boleh tunjuk macam mana nak share link kepada student? Apa dia? Share which one? Kahoot ataupun Socrative? Kahoot macam mana nak share link kepada student untuk dia buat kerja secara self paced? Okay, tadi kan saya ada pin number kan? Pin game kan? Game pin? Ya. Okay, saya tunjukkan dekat sini cara untuk share. Cara untuk share. Semua nampak tak whiteboard saya? Ya, nampak, nampak. Nombor satu, kita kena minta student Plaza perlu browse dalam my web kahoot.it. Apabila kita dah start ataupun dalam kurungan tadi kita nampak button play button. Bukan kahoot.com ke? Bukan, ni untuk student. Kepada student kahoot.com tu kita sebagai cikgu create quiz. Oh. So saya letak sini satu kat sini. Tapi bukan ke kalau kita play tu dia terus direct ditulis kat screen kan doktor? Nanti kita terus student masuk laman web tu kan? Betul. Untuk guru create soalan, pergi ke laman web. Dia lain tau cikgu-cikgu. Pergi ke laman web kahoot.com. Okay. Yang ini untuk guru create soalan. Untuk guru. Ini untuk guru eh. Untuk pelajar perlu browse kahoot.it. Untuk guru kahoot.com. Boleh ya cikgu? Ya. Okay. Tapi yang doktor yang kita nak suruh budak kan on the spot yang mungkin mereka buat bila apa dia? Cikgu? Kita nak student buat bila-bila masa mereka senang bukan on the spot sama ke kita macam mana kita nak set supaya bila dia ada masa dia boleh masuk. Oh, untuk itu kena pilih yang tadi saya launchkan live. Okay, yeah. Yang tadi saya launchkan live punya game. Yang second one kan ada dua pilihan, live ataupun challenge. Cikgu kena klik challenge. Oh, okay. Tadi saya masuk kahoot.com. Lepas tu saya boleh jawab itu quiz tadi tu. Untuk pelajar kena kahoot.it dan masukkan game. Tapi tadi saya masuk sebagai pelajar, saya juga gunakan kahoot.com. Pun boleh juga. Sebab cikgu masuk sebagai pelajar ya? Saya masuk je. Saya tak masuk pun. Saya play je. Sebab basically dia punya rules adalah kita sebagai cikgu kita tak boleh nak play kita, sebab kita dah create, kita tak boleh nak play bersama-sama pelajar. So that's why Kahoot kita bawa kita ke satu lagi laman web yang lain iaitu kahoot.it. Oh, begitu eh. Okeylah. Okey. Okey, cikgu dah hampir pukul 1. Saya nak tanya last question. Saya rasa itu saja untuk perkongsian saya. Doktor, saya nak tanya. Saya nak ada soalan tambahan. Ada sedia tak? Ada sedia tak? Hello, Nurul. Okay. Sebelum saya habis, sebelum saya terlupa, cikgu jangan keluar dulu. Sabar kejap. Saya ada link saya nak bagi. Nurul, itu hari dia kata kalau masuk join 2,
kita dapat satu apa sijil kan? Sijil betul. Okey. Tapi okay, saya dah join tiga. Tak untuk pergi dekat chat, ada nampak Zoom group chat tu, sila jawab survey yang saya dah share. Oh sorry, privately everyone. I share to everyone ya. Okay, cikgu boleh jawab assessment yang saya bagi link tu. Okay, kami akan beri kepada peserta yang at least dah join dua kali training. But don't worry, next week ada banyak lagi training yang kita akan sediakan. Okay. Okay, I think that's all for now. Okay, kita jumpa lagi minggu depan bersama instruktor yang lain. InsyaAllah kalau diberikan kesihatan yang baik, kita jumpa lagi. Slide, notes dan juga video recording yang saya record ni, saya akan upload dalam website yang saya dah nyatakan sebelum ni. Alright? Okay, terima kasih semua. Bye. Thank you. Hello, nak join tu nak isi Google Form macam mana? Ada dekat dalam link tu, cikgu. Dekat link mana? Dekat chat. Saya bagi link. I think it's better if you could upload the link here. Thank you. Thank you, doktor. Alright. Terima kasih. Okay, doctor. Bye. Okay, bye. Thank you, doctor. Thank you very much. All right. Thank you.